Kami ingat semua benda asalkan baik, semua kami boleh buat. Allah Subhanahu wa taala telah merakamkan dalam surah Ibrahim ayat yang ke-44. Ada manusia yang minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ditangguhkan azab kepadanya, untuk diminta dia kembali ke atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, dan dia berjanji pada Allah Subhanahu wa taala pada saat itu, setelah mana dia melihat azab ada di hadapan mata kepadanya, nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, ya Allah, kembalikanlah kami ke atas muka bumi, nescaya kamu akan melihat kami akan mengikuti perintahmu ya Allah, dan kami akan mengikuti setiap apa yang dibawa oleh Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perintah Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita itu perlu untuk diambil sebagai suatu bentuk perintah yang ulung, yang utama, yang perlu disempurnakan dengan kegigihan, dengan mujahadah, dengan kesungguhan. Bukan sekadar bertaklid, bukan sekadar mengikut orang angkat takbir macam ni, kita angkat takbir macam ni. Orang baca benda ni, kita buat macam ni. Orang talafuz dengan niyah sebelum salat, kita pun ikut talafuz bin niyah. Orang baca a'udzubillah, ayat kursi, qul a'udzu birabbin nas, tu imam dah sampai waladdallin amin, kita tak habis lagi baca ayat kursi, kita mengikuti tanpa ada dalil yang sahih yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mengiringi setiap perbuatan salat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Perintah salat, ya. Salat baik di sisi Allah, iya. Adakah mengerjakan salat itu baik, iya. Tapi adakah boleh dikerjakan mengikut suka hati kita dan mengikut waktu, dan bila kita merasakan ianya baik maka kita nak buat. Contoh pada malam ni, berapa ramai di kalangan orang-orang Islam yang mendirikan salat sunat nisfu Sya'ban ni malam ni. Di malam nisfu Sya'ban, malam ni berapa ramai di kalangan orang-orang Islam di atas muka bumi ni yang berdiri mengangkat takbiratul ihram dengan niat, aku mengerjakan salat sunat nisfu Sya'ban 2 rakaat kerana Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai malam ni yang sekarang ni, yang tu imam, yang khalifah sedang mula memimpin Al-Fatihah wa Yasin. Yasin yang pertama niat untuk panjang umur, tak sambung pula dengan Yasin yang kedua yang diniatkan untuk murah rezeki. Yasin yang ketiga minta dengan niat untuk dimatikan dalam husnul khatimah, dengan merasakan kebaikan yang mereka lakukan, namun tidak berpandukan daripada ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti apa yang ustaz boleh bawakan bahawa kebaikan itu juga diancam oleh neraka Allah Subhanahu wa taala? Buktinya kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah berapa ramai di kalangan umatku yang mengerjakan salat yang tidak mendapat apa-apa daripada salat yang dia kerjakan, melainkan letih dan juga susah payah. Berapa ramai di kalangan umatku yang berpuasa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tidak mendapat apa-apa habuan daripada puasanya, melainkan lapar dan juga dahaga. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri menyebutkan, fawailul lil musallin, neraka wail itu juga diancam bagi orang-orang yang lalai di dalam salat. Maknanya perintah salat, perintah untuk menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, jika tidak diikuti di atas manhaj yang betul, maka kita akan diancam oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita akan diancam oleh neraka dan azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan diancam dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa anzirin nas yauma ya'tihimul azab, kata Allah dalam surah Ibrahim pada ayat yang keempat, ayat yang ke-44. Wahai Muhammad, berikanlah peringatan kepada manusia, akan datang suatu hari di mana mereka akan diuji dengan azab oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pada saat itu mereka mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, tangguhkan azab ke atas kami ya Allah, kembalikanlah kami ke atas muka bumimu ya Allah, nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, maka nescaya kami pasti akan mengikuti perintahmu ya Allah,
dan kami pasti akan mengikuti setiap apa yang ditunjukkan oleh Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata Allah Subhanahu wa taala tidak memperingatkan, kita tidak boleh untuk mencabar Allah Subhanahu wa taala besok di hadapan Allah Azza wa Jal, bahawa dahulu kamu tidak memperingatkan yang demikian ya Allah. Kami ingat semua benda asalkan baik, semua kami boleh buat. Allah Subhanahu wa taala telah merakamkan dalam surah Ibrahim ayat yang ke-44. Ada manusia yang minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ditangguhkan azab kepadanya, untuk diminta dia kembali ke atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, dan dia berjanji pada Allah Subhanahu wa taala pada saat itu, setelah mana dia melihat azab ada di hadapan mata kepadanya, nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, ya Allah, kembalikanlah kami ke atas muka bumi, nescaya kamu akan melihat kami akan mengikuti perintahmu ya Allah, dan kami akan mengikuti setiap apa yang dibawa oleh Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas muka bumi sekarang kita abaikan perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita abaikan perintah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Besok kita diancam dengan azab Allah Subhanahu wa taala pada hari yang sudah lagi tidak memberikan manfaat kepada kita, dan sudah pasti Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengembalikan kita ke atas muka buminya setelah muka bumi ini semuanya telah dikiamatkan oleh Allah Azza wa Jalla.